profesional ke sesuatu yang inovatif, dari yang biasa ke produk yang bernilai tambah, dari yang samar ke penampilan yang terbilang, dari Malaysia ke persada dunia. Inilah misi yang digalas bagi memperkasakan kuaran tempatan untuk bersaing di arena global. Satu industri SESI peringkat nasional 2013 sebagai platform peragaan, promosi, pemasaran, jaringan dan pengetahuan bagi penambah paikan serta pengembangan usahawan tempatan dalam mencapai kecemerlangan. Dijayakan dengan kerjasama strategik pelbagai pihak yang antaranya Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MIGI, Unit Penyelarasan Pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri ICU JPM, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani MOA, Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia MOTAC, Perbadanan Kemajuan Keraftangan Malaysia Keraftangan Malaysia, Agensi Peringkat Negeri dan pihak-pihak swasta. Sejak diperkenalkan, SDSI telah menyerlahkan kepelbagaian industri desa, ciptaan-ciptaan tradisional dan karya warisan bagi menembusi pasaran dan menepati permintaan. Gigih menjana peluang dan ruang demi mengarus perdanakan keusahawanan. Keberhasilan diraih bersama, segera seiring satu Malaysia mentransformasi ekonomi ke arah negara maju yang berpendapatan tinggi. Transformasi berjaya, rakyat sejahtera. Satu daerah, satu industri peringkat nasional 2013 dan Malaysia ke persada dunia. Tuan-tuan dan puan, pertamanya saya memanjatkan kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan izin kurnianya kita dapat berkumpul di dalam majlis yang penuh dengan suasana gilang gemilang, iaitu majlis perasmian showcase satu daerah, satu industri atau ringkasnya kita kenali sebagai SDSI 2013, anjuran Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dengan kerjasama Kerajaan Negeri Melaka. Raja Kuku disokong oleh Unit Penyelarasan Pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri. Kita beri tepukan kepada pengadilan. Kak, tunduk, kak, tunduk, kak. Kak, tunduk. SDSI pada tahun ini nampaknya lebih meriah. Kami telah menyertai SDSI setakat ini sebanyak 4 kali dan kita harap pada tahun ini dapat memberi hasil yang lebih kepada para pengusaha-pengusaha yang turut serta dalam industri kali ini. Bagaimana setiap tahun SDSI
mampu menarik ramai pelanggan-pelanggan ataupun customer yang berminat dalam apa yang kami jual. Itu yang jadi daya penarik utama kepada penyertaan kami di SDSI. Pada pandang saya bagus sebab untuk masyarakat setempat boleh tengok semua daripada produk-produk daripada negeri-negeri lain boleh berhimpun di satu tempat. Jadi pengunjung pun saya tengok makin ramai. Saya rasa akan datang mungkin akan buat lebih lagi lah. RM550,000 setahun. Tahniah diucapkan hampir setengah juta ya. Ya, tahniah kita ucapkan kepada Puan Faizan binti Syuud, pengarah urusan syarikat Izan Sreni dari negeri Selangor. Perniagaan produk kesihatan berasaskan BCO jenama Catalyst berbekalkan modal permulaan perniagaan pada tahun 2009 sebanyak RM28,000. Kini modal syarikat ini telah meningkat kepada RM500,000. Kongsi ini ditubuhkan setelah menerima anugerah kampung terbaik Selangor tahun 1993. Banyak aktiviti yang dilakukan. Ya,